Peruntukan RM10 juta disalurkan kepada Angkatan Tentera Malaysia ATM bagi pembelian jentera untuk digunakan pada pelbagai situasi. Menteri Pertahanan Datuk Seri Muhammad Hassan berkata ia khususnya bagi membantu ATM dalam operasi menyelamat penduduk terjejas banjir di kawasan sukar. Jelas beliau, peruntukan tersebut diluluskan pada mesyuarat pasca kabinet semalam. Semasa mesyuarat pos kabinet, antara yang nak kita beli duit yang ataupun peruntukan one off yang dibagi itu, kita nak membeli juga lebih banyak trak 7 tan untuk kita menghadapi keadaan-keadaan sebegini selain daripada bot-bot yang saya sebutkan tadi. Beliau ditemui media selepas melawat dan menyantuni mangsa di Pusat Pemindahan Sementara PPS Sekolah Kebangsaan Temenggung Abdul Rahman Segamat Johor. Dalam pada itu, beliau memaklumkan ATM telah menggerakkan semua asetnya bagi membantu penduduk terjejas banjir di negeri Johor kali ini. ATM turut merancang membina jambatan beli yang menghubungkan Felda, Selancar dan Rumpin dalam tempoh terdekat.